Oh, saya bimbangkan keselamatan saya. Driver bas ni dah lari. Driver saya pun tak maklum. Tular sebuah perkongsian video yang memaparkan sebuah bas ekspres dari Ipoh ke Johor telah berhenti di tepi jalan tanpa sebab. Menurut pemilik video, di dalam bas itu ada dua orang penumpang. Kemudian pemandu bas itu bawa mereka ke lokasi yang tidak diketahuinya tanpa pengetahuan mereka. Jadi, lelaki ini mengatakan hampir 2 jam dia terpaksa keluar dari bas dan buat laporan polis di balai berhampiran untuk elak perkara berbangkit di kemudian hari. Dalam perkongsian video lain pula, lelaki ini meluahkan rasa kecewa sepatutnya bertolak pukul 1 tapi pukul 3 baru sampai. Las memandu bawa mereka dan parking di satu kawasan perumahan baru dan turun bas kemudian lesap hampir 2 jam mereka menunggu. Okay, saya pasti turun. Keluar daripada bas ni. Oh, saya bimbangkan keselamatan saya. Driver bas ni dah lari. Driver saya pun tak maklum. Bas ni nak ke Johor daripada Ipoh. Dia dah delay berapa jam. Kena ikut tiket pukul 1. Ni, dia parking kat tinta ke mana? Kalau berada dah. Aduh. Macam mana ni?